Hai, salam sejahtera. Nama saya Peter Angelbert. Hai, nama saya Putri Nur Fatihah Abdul Rusli. Salam perkenalan. Hai, assalamualaikum. Saya Nur Zainal binti Hisham. Saya Siti Asna binti Juni. Hai. Hai, nama saya Nur Aisyah binti Abdullah. Hai, nama saya Nur Atira binti Mangkuk Rusli. Kami dari kumpulan 10 ingin mengatakan tentang online gaming. Adakah anda tahu apa itu online gaming? Kalau anda tidak tahu, mari saya dan kawan-kawan saya terangkan. Online gaming merupakan permainan video yang dimainkan melalui internet ataupun rangkaian komputer yang tersedia. Online gaming ada di mana-mana platform permainan moden seperti PC dan telefon bimbit. Antara contoh online gaming ialah Farah, Mobile Legends, Dota dan pelbagai lagi. Antara kebaikan online gaming yang pertama ialah dapat mengurangkan stres ketika bermain. Yang kedua ialah dapat menghilangkan bosan ketika tidak melakukan apa-apa aktiviti. Dan yang terakhir adalah dapat mengajar kita tentang erti kesabaran dan pantang menyerahkanlah dalam sesuatu perlawanan. Antara keburukan online gaming ialah akan merosakkan mata. Laptop atau televisyen akan merosakkan mata jika bermain berlebihan. Minum tidak terurus dan tidak kemas. Yang paling penting terabat ialah waktu solat dan waktu pelajaran terganggu. Hai, assalamualaikum. Okey, hari ini kami ingin menunjukkan cara untuk mendownload game di Play Store. Okey, cara-caranya adalah mula-mula kita pergi di app Play Store dan kemudian kita search game yang kita nak download. Lepas jumpa game yang kita nak download, kita terus tekan install dan exit. Okay, tunggu sehingga game selesai di download dan boleh main. Okay, dah jom. Tu yang di sini sebelah kiri. Apa korang buat? Alah, takut. Apa yang kau buat? Menganglah. Aku main tekan je. Korang mesti nak tahu kan kesimpulannya. Kesimpulannya adalah online gaming dapat mendatangkan efek yang baik dan juga buruk kepada semua orang, terutamanya kepada kanak-kanak dan juga remaja pada zaman kini.